Assalamualaikum semua. Okey, hari ni aku ada projek untuk tukar cooling coil bahagian belakang kereta aku ni dan juga bahagian depan sekali. Tapi video kali ni aku akan fokus untuk bahagian belakang dulu. Okey. Jom kita layan. Okey, untuk kereta Zora dia ada dua cooling coil, satu bahagian depan dan satu dekat bahagian belakang ni. So kita buka cover ni dan cover atas ni dulu. Sebelum tu kita kena buka cushion ni dulu. Ada dua skru kat depan ni dan dua skru dekat belakang. Okey, dua skru tu dekat bawah cover ni. So kita kena keluarkan semua cover-cover dekat belakang ni lah, termasuk dengan kotak jack ni dan empat skru dekat bahagian belakang ni. Lagi mudah, kita ada cordless screwdriver. Okey, kemudian dekat sini ada clip. Ada 3 biji clip dekat sini. Cabut 3-3 biji tu. Dan kita dah boleh nampak dah 2 skru yang ikat cushion dekat bahagian belakang ni. Okey. Bahagian depan ada lagi 2 skru, saiz 14. So kita buka dulu dia punya cap. Dan seat belt untuk third row kita kena buka juga. Sama juga untuk second row pun kita kena buka. Ada dua clip dekat sini. Kita tanggalkan sedikit getah bahagian bawah ni untuk kita tarik cover ni. Baru kita boleh nampak skru dekat bahagian belakang ni satu. Dan satu lagi kita kena buka cover dekat pintu second row ni. Baru kita nampak skru dekat sini. Hook untuk net belakang ni pun kita kena buka juga. Getah sebelah kiri ni kita buka sampai habis sebelah atas ni. Okey, settle untuk cover bahagian bawah ni. Untuk kita buka cover atas ni, kita kena buka keseluruhan seat belt, third row dan juga second row sebelah kiri. Okay, cover putih atas ni dia ada dua skru kat sini dan satu lagi kat sini. Keluarkan lah. Okay, settle bahagian atas. So kita dah boleh nampak kotak untuk cooling coil bahagian belakang. Cabut soket untuk blower dan juga soket untuk sensor airflow. Kita keluarkan 3 biji skru yang pegang motor blower ni. Okey, dan juga dia punya breathing hose. Cabut. Okey, blade ni kita basuh dengan air nanti.
Untuk airflow sensor ni kita cabut dululah. Takut nanti masa buka patah, makan modal juga ni. Okey, corong belakang ni kita slide ke atas pelan-pelan sampai dia tercabut. Alright. Okey, kemudian kita keluarkanlah semua skru yang kita boleh keluarkan. Untuk keluarkan skru dekat bahagian ni, kita kena ada spotless screwdriver dan juga mata yang ada magnet lah. Okay, balance screw yang kita tak sampai, so kita kena buka dulu 4 biji skru ni. Okey, skru last dekat bawah ni ada satu dan kita boleh buka dah cover ni. So kita boleh nampak cooling coil dekat bahagian belakang kereta Zora ni. So dekat sini siapa yang nak bersihkan guna chemical, so boleh letak bekas tadahan dekat bawah ni. So boleh salurkan air lebihan dekat keluar belakang. So untuk kes aku ni, aku nak buka cooling coil ni untuk ganti yang baru. Okay, so memang aku punya sistem memang dah tak ada gas sebab cooling coil aku bocor. Kalau masih ada gas, kena release dulu lah gas. Buang dulu gas, baru buka cooling coil. Kalau nak tukar cooling coil ni, peralatan kena cukup lah. Kena ada vacuum, kena ada gas, kena ada meter gauge, baru kita boleh buka kita punya cooling coil. Kalau tak, memang tak boleh nak masuk gas baru lah. Okay, ni rupa dia cooling coil belakang kereta Zora. So condition agak teruk lah. Okay, so kalau ada chemical boleh je cuci tanpa buka cooling coil ni. So lepas ni aku akan cuci semua cover kotak cooling coil ni lah. Okay. A few moments later. Okay, semua dah siap cuci. Aku cuci semua ni sekali dengan fan blade ni, aku cuci dengan sabun biasa je, sabun serbuk. Aku tak sempat nak record tadi, aku cuci semua ni. Fan blade tu kita kena buka lah, dia punya motor nanti rosak pula. Okay, jom kita pasang cooling coil baru. Tapi sebelum tu, kita kena keluarkan expansion valve dekat cooling coil lama ni. So dia ikat dengan Allen key, 2 biji dekat sini. So kita keluarkan. Tapi jangan lupa kena tutup dulu lubang expansion valve tu. Takut nanti ada habuk masuk, nanti problem pula sistem aircon. Dan skru Allen key ni aku suggestkan standby lah siap-siap, sebab selalunya skru ni dia akan karat. So kita kena tukar sekali ya. Okay, sebelum kita pasang, kita letak sikit minyak kompresor supaya o-ring tu dia masuk dengan sekata lah. Ok, kat sini tak payah nak kunci terlalu ketat sebab dia aluminium, lagipun dia dah ada o-ring kat dalam tu. Ok, kat o-ring ni pun kita sapukan sikit minyak.
Okey, settle. Lepas ni pasang balik semua macam mana kita buat keluar tadi. Sama aja proses dia. Okey, so sampai setakat ni je video aku, sebab aku nak kena settle cooling coil bahagian depan pula. Okey, sebab aku dah barai depan dan belakang, dan depan ni rubik sikit lah. So nanti video aku akan keluarkan lepas ni lah. Okey, so macam tu lah macam mana aku tukar cooling coil bahagian belakang untuk video kali ni. Moga bermanfaat, dan terima kasih dekat hampa semua sebab support aku. Dan kita jumpa lagi untuk video yang akan datang. Assalamualaikum.